9 termasuk 4 isteri kepada ahli lembaga Global Equine Services and Business GISB Holdings Tian Berhad dilanjutkan reman antara 1 dan 2 hari. Salah seorang daripada isteri berkenaan merupakan warga Australia. Turut dilanjutkan tempoh reman adalah 2 lelaki termasuk cucu bekas pengasas Al-Arkam Asy'ari Muhammad. Perintah lanjutan reman terhadap kesemua mereka yang berusia 18 hingga 55 tahun itu dikeluarkan Magistrate M. Makeshwari di Mahkamah Magistrate Shah Alam pada Jumaat. Kes itu disiasat untuk Seksyen 14 Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Penyelundupan Migran 2007. Pada Khamis, Ketua Pertuan Segara Tan Sri Razaluddin Hussein memaklumkan pihaknya akan memohon sambungan reman untuk 24 individu termasuk Ketua Pegawai Eksekutif GISB, Datuk Nasiruddin Muhammad Ali, isteri dan anak-anaknya. Setakat ini, polis menahan 127 individu dipercayai ahli GISB menerusi Ops Global. Daripada jumlah itu, 34 individu ditahan mengikut Akta Kesalahan Keselamatan, langkah-langkah khas 2012 SOSMA.